aku dah pakai macam-macam jenama minyak sebelum ni. Yang mahal, yang murah, yang top. Tapi eventually aku sedar, pencarian tu objektifnya adalah untuk cari satu benda, minyak yang boleh jaga enjin kenderaan-kenderaan yang aku ada. Sekarang semua kenderaan aku, kereta, motor MVX aku guna minyak Mizu je. Kereta Myvi dengan motor MVX ni memang aku dengan wife aku pakai hari-hari. Wife aku pakai Myvi, aku pakai NVX. Untuk NVX aku servis sendiri sebab aku ada tools dia yang complete. Untuk Myvi aku terpaksa hantar ke kedai sebab aku tak ada jack. Aku sebenarnya prefer untuk semua benda aku servis sendiri. Rasa puas dan rasa accomplished bila kau boleh servis barang-barang kau sendiri. Dan aku suka bila satu jenama je aku pakai untuk servis, tak payah pada pening. Bila aku pakai, enjin rasa ringan, pick up pun jadi smooth, tak ada rasa panas melampau, dan throttle tu tak rasa berat bila kita tekan. Simple je, bila kau tukar kau akan rasa feeling-feeling yang aku cakap kat korang ni. Jangan salah faham walaupun harga dia rendah, tapi minyak dia tetap ikut spek FPISN. Aku mostly pakai semi sintetik, kadang-kadang je aku pakai fully sintetik. Mana-mana korang yang pakai kereta turbo, aku sarankan go all out lah, pakai fully sintetik terus. Viscosity aku pakai mostly adalah 10W40. Spek kelekatan ni sesuai sikit dengan negara kita yang panas ni. Untuk mileage NV aku pernah shoot sampai 4000 km bila pakai fully sintetik. Kereta pula, sebab kereta lama aku tak pernah lebih 7000 km lah. Untuk kereta pula Mizu claim boleh pergi 10000 km, tapi kereta aku kereta lama, so aku tukar setiap 7000 km untuk pastikan tak ada masalah-masalah yang akan terbit kemudian nanti. Satu botol 4 liter fully sintetik kau boleh dapat 40 lebih je dekat market. Banding dengan brand-brand mainstream yang power memang lebih kurang separuh dah jimat lah kat situ. Tapi buat performance tak kalah langsung lah. Aku boleh kata tak ada beza lah. Awalnya aku rasa Mizu ni tak sedap bila aku pakai kat motor aku MVX. Dia sedap kat kereta tapi awalnya tak sedap kat motor. So bila aku try beberapa kali, aku dapat rasa motor aku dah sesuai dengan Mizu ni. Lepas kali kedua aku tukar, baru aku rasa macam sedap minyak Mizu ni dekat motor aku. Bayangkan, jimat duit dan dalam masa yang sama enjin tetap jalan cantik. Pada aku Mizu ni memang big win lah. Part paling best, Mizu ni senang gila nak cari dekat market. Dekat Shopee bersepah. Yang lagi bagusnya, dia tak ada tiruan. Siapa nak tiru sebab harga dia murah gila dah. Tak ada orang nak tiru sebab daripada official seller tu pun dah murah. So kalau kau nak cetak rompak tu, berapa nak jual? Aku rasa kalau ada orang cuba nak ciplak kat Mizu ni, dia orang takkan berjaya lah. Untuk packaging pun kau jangan risau. Packaging dikemas berkotak dan sampai elok. Aku pernah try macam-macam minyak, orang kata power, tapi enjin aku rasa lain. Bunyi kasar, panas, berbuih. Sejak daripada tu aku stop eksperimen. Aku percaya apa yang aku dah rasa sahaja. Mizu ni secara dasarnya bukannya big brand lah, tapi dia buat kerja. Mungkin murah tu sebab dia tak start sangat marketing. Dia tak janji apa-apa pun. Tapi aku sendiri rasa minyak ni cukup untuk jaga kereta motor aku. Itu sahaja daripada aku, geng. Assalamualaikum.